Di dalam rumah, orang-orang Islam hendaklah menggantung langsir atau tabir. Jika mahu meminta apa-apa dengan orang-orang perempuan, hendaklah meminta dari balik tabir, hijab. Fas'aluhunna min wara'i hijab. Jangan terus masuk dalam rumah. Kita tak tahu ke dalam rumah tu macam mana, dalam keadaan macam mana, pakai pakaian yang lengkap ke tidak. Jadi kita nak minta apa-apa daripada luar lah, minta lah, cakap lah. Daripada luar. Atau kalau masuk dalam rumah, ada ruat. Ruat tu ada langsir. Dah pasal dah tabik. Jangan lah. Buka. Jadi minta daripada situ. Kalau orang perempuan. Kita nak minta dengan orang perempuan. Itu adabnya. Sebab apa? Macam-macam boleh timbul fitnah pula. Kalau tidak jaga.